Semudah-mudah kita bermuhasabah ialah dengan satu cara. Semudah-mudah amal muhasabah, maknanya amal yang paling mudah bermuhasabah satu cara. Apa dia? Sesaat kita nak tidur malam, belum kita lapkan mata kita, ambillah sedetik masa yang kita ada itu untuk renung balik seharian kita, amal kita macam mana pada hari tersebut. Tuan-tuan sekalian, kita dalam hidup ini satu di antara elemen penting yang kita kena ambil ialah namanya muhasabah nafs. Muhasabatun nafsi ini disebut sebagai muhasabah diri, menyendiri untuk kita merenungi diri kita, itu nama muhasabah. Kita cek semak di mana kekurangan, di mana kekuatan, di mana kelemahan, di mana kelebihan, di mana kesilapan, di mana kebaikan, di mana keburukan, di mana kebenaran. Itulah sebab dalam agama, dalam hal ini Allah sebut kepada kita wa yatafakkaru, merenungi diri, menyendiri, melihat apakah nilai yang kita ada sesaat ini, nilai yang telah sempurna disempurnakan oleh ilmu dan amal kita, ataupun ada kekurangan yang banyak dalam hidup ini atas sebab kesilapan yang tak sengaja dilakukan, kesilapan, dosa disengajakan, tak sengaja. Sebab itulah satu hari disebutkan oleh Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, dia kata apa? Hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Itulah diri kamu, kamu dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Hitung diri belum dihitung, makna tuan-tuan besar maknanya. Kerana bila datang perkiraan di padang mahsyar nanti, bukan kita menghitungnya, tapi malaikat akan hitung satu-satu amalan kita. Bukan kita hitung, kita tak boleh hitung dah mana kesilapan, mana kesalahan, mana kebaikan, dah. Yang hitung malaikat. Kamu buat kebaikan bagian-bagian, kamu buat kejahatan bagian-bagian. Ketika itu kita ada kemampuan untuk hitung diri masing-masing. Maka kata Umar bin Al-Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Hitung diri kamu belum kali hitung dan timbang amal kamu. Timbang. Wazinu dengan makna al-muwazanah, timbang. Berat mana amal soleh, berat mana pula amal yang tak solehnya, berat mana kamu dengan amal baik, dan berat mana pula dengan amal yang tak berapa nak elok. Kata Umar, timbanglah amal kamu, belum ada neraca di padang mahsyar. Mizannya akan mengira amal ke banyak mana, kurang macam mana. Maka tuan-tuan, di sinilah nikmat kita untuk meraih kebahagiaan. Kata Al-Qarni, menyeri untuk bertafakur, muhasabah. Baik. Mengambil peringatan seorang ulama yang besar, Dr. Fatih Yakan, seorang tokoh besar dalam konteks kerja dakwah ini, almarhum, dia kata apa? Semudah-mudah kita bermuhasabah ialah dengan satu cara. Semudah-mudah amal muhasabah, maknanya amal yang paling mudah bermuhasabah satu cara. Apa dia? Sesaat kita nak tidur malam, belum kita lapkan mata kita, ambillah sedetik masa yang kita ada itu untuk renung balik seharian kita, amal kita macam mana pada hari tersebut. Daripada jam pagi hingga ke malamnya, kalau banyak amal-amal yang salah, kata Dr. Ilakan, ucaplah Alhamdulillah. Aku sepanjang hari ini daripada pagi subuh aku bangun sampai nak tidur sekarang, sekitar 12 jam ini, ya Allah, banyak amal soleh. Betul banyak amal soleh. Daripada solatnya, daripada solat wajibnya, sunatnya, dengan tasbihnya, dengan infaknya, dengan zikirnya, banyak. Ucapkan Alhamdulillah. Ya Allah, kekalkan aku dalam kebaikan. Ini muhasabah mudah ni. Masa yang sama, kita renung kata Fatih Yakan dalam kitabnya, tiba-tiba kita rasa banyak benda yang tak salah. Maksudnya, banyak benda yang kurang elok kita buat. Dalam semua hidup, zikir ada.
tetapi kata ke orang pun banyak juga. Caci maki orang pun ada. Sekian-sekian dosa, ucapkanlah astaghfirullahaladzim. Ya Allah, aku mengampun kepadamu, aku dah tersasar berjalan sebenar. Aku dah silap ya Allah. Sepanjang hari ini, ucapkan istighfar. Kata Fatihahkan, itulah muhasabah yang paling mudah sekali. Insaflah kita. Bila kita sebut kalimah Alhamdulillah, kerana banyak amal salat, moga-moga Allah kekal kita di atas amal yang salat. Bila kita sebut kalimah istighfar, astagfirullah, atas kesalahan kita buat, mudah-mudahan Allah ampun kita, Allah ganti kita di kebaikan kemudiannya. Ini antara amalan mudah kata Fatihahkan tentang muhasabah an-nafs. Ini nak payah sikit ada. Dalam hal ini menurut Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, siapa nak muhasabah diri, muhasabatun nafsi, bertafakkur tentang dirinya dan alam ini, kata Al-Hasan Basri, 5 benda. Untuk dia muhasabah, 5 benda dia kena buat. Yang pertama, orang yang nak bermuhasabah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, dia sentiasa melihat kalau-kalau dia tak mampu untuk hadapi besok hari. Ini yang payah sekali lah. 5 benda ini agak berat disebutkan Hasan Basri. Pertama sekali, dia berfikir, aku ni besok aku ada ke tak ada lagi. Besok, gadan, aku ada tak ada lagi. Letak macam tu. Biar aku tak ada lah. Maka sekarang masa aku nak kena beristighfar. Sekarang aku nak bertaubat. Sekarang, besok aku belum pasti ada lagi. Ini cara pertama. Renung diri dengan makna besok aku mungkin tak ada. Maka sekaranglah masa kena beristighfar atas dosa, taubat, kesilapan dan buat kebaikan segera. Ini cara pertama. Kata siapa ni? Al-Hasan Basri tentang muhasabatun nafsi. Baik. Yang kedua, 5. Banyak ni. Yang kedua kata Hasan Basri, untuk kita muhasabah diri kita ialah kita mengakui kita banyak kekurangan dan kelemahan. Maksudnya, kita jangan bercakap pada kita, aku ni banyak kelebihan, aku ni banyak pahala, tidak. Letaklah dari kita banyak dosa, walau kita ada kebaikan. Kita ada kebaikan, bukan tak, tapi kita bersalah. Aku, ya Allah, hari ini banyak dosa. Aku ini banyak kesilapan, ya Allah, buat kurang. Kita kesilapan. Maka, segera kita ucap apa? Astaghfirullahaladzim. Kita tak nampak kebaikan kita. Walaupun kita buat baik, tapi kita sembunyi kebaikan, kita nampak dosa. Kita bukan tak buat baik. Quran baca, contohnya, satu surah. Derma dah bagi masjid pagi tadi. Tetapi, tetap kita merasa aku ni buat salah sebanyak ya Allah. Tak banyak baik pun, tak buat baik pun, padahal buat. Orang macam ni, muhasabahnya besar. Maka dia akan ungkap apa? Kalimah istighfar atas kesalahan dia rasa dia buat. Padahal tak banyak dosa, dia rasa dia bersalah. Ini orang yang tinggi kedudukannya, lalu dia akan sebut kalimah istighfar, astaghfirullahaladzim. Seterusnya dia akan angkat kepada Allah mohon keampunan. Itu yang kedua. Yang ketiga, untuk bermuhasabah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka letak dalam kehidupan janjinya. Ini yang ketiga. Muhasabah, kata Hasan Basri, dia berjanji dalam dirinya untuk dihabiskan malamnya dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia berjanji dia nak habiskan malam ini dengan ibadat, daripada tasbih, tahmid, zikir, dengan tilawatul Quran. Berjanji aku akan bangkit awal pagi untuk beristighfar, taubat kepada Allah. Ini yang ketiga, muhasabah diri. Dia tahu semalam dia ada kekurangan, semalam dia tak beribadat, maka malam ini dia beribadat kepada Allah dengan keinsafan. 3. Yang keempat, kata Hasan Basri, dia akan alirkan air mata kesedihan dan penyesalan sepanjang malam. Ini semua berat belaka tuan-tuan ni. Ini muhasabah yang agak berat. Dia akan alirkan air mata sepanjang malam. La nauma wa la rahata. Tanpa tidur, tanpa rehat. Ini yang keempat. Makna apa? Dia merasa dia bersalah. Ganti di atas kesalahan tadi, dia akan hidup dalam keadaan memohon keampunan dengan air mata tumpah. Tak ada rehat, tak ada tidur. Ini beratlah ni. Dan yang kelima,
untuk kita bermuhasabah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, ialah dia akan berada dalam situasi yang kelima ini, dia akan hidup dengan zikrullah, hati berzikir, mulut berzikir, hati berucap dengan ucapan besarkan Tuhan, dan lidahnya bercakap ucapan yang membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Itu ada dalil sebanyak dalam Al-Quran. Allah sebut satu ayat dalam Al-Quranul Karim, ada ayat tentang hal ini. Allah Subhanahu wa taala minta kita untuk udzkurullaha zikran katsira, sebutlah kepada Allah namaku dengan sebanyak-banyaknya, pagi dan petang, malam dan siang. Baik, ini 5 perkara. Saya tak nak sedikit lah. Kata Sabasri, 5 perkara daripada amalan muhasabah diri yang agak berat. Tapi itulah kekuatan kita. Demi untuk apa tuan-tuan? Meraih kebahagiaan tadi. Dia bukan sekadar kita muhasabah di kita, muhasabah tentang alam cakrawala. Tengok alam cakrawala dengan penuh keinsafan baik.